Saya Siti Aminah binti Muhammad Syam, berasal daripada Kelang, tapi saya duduk kat PPR Pantai Ria dah lama dah. Jadi saya bekerja di BHP jalan dah lama. Saya mengetahui daripada Rosmash ni daripada Facebook. Aktiviti yang saya tak sempat tengok ada kereta, macam kereta sport, lepas tu kereta kuda, lepas tu ada pasang mak rempit. Mak rempit dia macam mana, dia aksi mak rempit di situ. And then anggota polis sungguh berkesan apa ni, cara aktiviti dia bertindak. Cabutan bertuah tu saya tahu semasa program tu, sebab anak-anak saya nak bayar saman tu. Jadi berdepan daripada bayar saman tu ada cabutan bertuah. Saya sangat terharu dan gembira sangat bila dapat tahu saya pemenang nombor satu. Pemenang nombor satu dan dapat hadiah motor. Pada pendapat saya, saya lebih suka yang akan datang akan diadakan selanjutnya lagi. Saya berterima kasih pada pihak PDRM untuk untuk berkhidmat untuk masyarakat, dan sempena pada sempena Hari Polis, saya mengucapkan selamat menyambut Hari Polis yang ke-215. Saya berterima kasih pada pihak polis. Polis dan masyarakat berpisah tiada. Luar biasa.